perfect for style. You just got long hair, sexy with the white t-shirt. Mama tadi. Hey, adik, jom. Jom nak pergi naik atas. Apa je? Apa sebetul? Just can't help it. Baby, you know I try to.
tiket mahal sangat. Kan? Satu apa? RM15 per game. Kau rasa? Yang ayam dia kan? Dia memang kecil. Kenapa sayur dia rasa macam kecil? Cepat je. Memang tak sampai. Ada masa? Cepat! Ada orang gila kat belakang. Baby besar, baby besar. Mana baby besar? Alah lah baby. Get the car boss. So sejuk. Tiba. Jom balik. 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 Lepak-lepak. Ada yang kezul. Lepas itu ayam cik.